Fun time with me. Belajar huruf dan benda. A. Anggur. A. Anggur. Anggur. B. Buku. B. Buku. Buku. C. Cangkir. C. Cangkir. Cangkir. D. Domba. D. Domba. Domba. E. Ember. E. Ember. Ember. F. Foto. F. Foto. Foto. G. Gunting. G. Gunting. Gunting. H. Helikopter. H. Helikopter. Helikopter. I. Iguana. I. Iguana. Iguana. J. Jagung. J. Jagung. Jagung. K. Katak. K. Katak. Katak. L. Lampu. L. Lampu. Lampu. M. Mangga. M. Mangga. Mangga. N. Nanas. N. Nanas. Nanas. O. Obeng. O. Obeng. Obeng. P. Palu. P. Palu. Palu. P. Quran. Q. Quran. Quran. R. Rusa. R. Rusa. Rusa. S. Semangka. S. Semangka. Semangka. T. Tomat. T. Tomat. Tomat. U. Udang. U. Udang. Udang. V. Vas. V. Vas. Vas. W. Wortel. W. Wortel. Wortel. X. Silopon. X. Silopon. Silopon. Y. Yo-yo. Y. Yo-yo. Yo-yo. Z. Zebra. Z. Zebra. Zebra.